Asante sana, engkau masih nak naibasha. Kimi teh driver nak buat itu. Tos ngah kau ini ngum. Sudah nak beri. Ngah nak kita ni ngum. Sudah kita. Bongo kopi sa. Engkau kinta. Tos semua wed ngah sponsor nak beri sini. Pasti cuy. Motivi kau kopi sa ni. Bongo. Omwawa. Tos nalekat kelina. Kelina buat eh pak. Thank you firma. Omwawa oleh kau ni resin. Resin megi. Megi resin buju. Megi lagi buat ni. Biro. Biro ni ni lagi buat.